Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali lagi kita di MG Tree Hub. Kali ni Zia ada satu kereta yang special, di mana ini bukannya Myvi guys. Ini adalah Myvi Sedan. Salah. Ini adalah Toyota Vios guys. Kenapa Zia nak reviewkan kepada korang Toyota Vios ini adalah disebabkan dia memang full package. Kenapa full package? Nanti Zia akan ceritakan kepada korang. Tapi kita panggil dulu owner. Siapa owner Vios ni? Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Jadi nama abang siapa? Naim. Okay. Naim Maher. Naim Maher. Abang Naim berasal daripada mana? Jitra Kedah. Jitra Kedah jadi Kedah. Kereta ni daripada Jitra ke macam mana? Dah, memang daripada sana nak posting bawa sini lah. Oh, posting bawa sini Oh, jadi kereta ni betul-betul bau Kedah, datang Kedah. Kat sini. Bau nasi kandar Kedah datang ke sini, ke Sarawak. Jadi, tanpa melengahkan masa, Zik akan persilakan Abang Naim kita untuk memperkenalkan dan juga untuk menceritakan kisah tentang kereta dia dan apa yang dia telah modify dekat kereta Vios dia. Okey, kereta ni saya start buat dalam tahun ni lah, tahun 2023, selepas Raya Cina bulan 2 itu hari. Saya start buat wrapping dia dulu, saya buat wrapping. Warna wrapping kereta saya ni warna neon pink candy. Selepas saya buat wrapping, tidak selang berapa bulan lepas tu, dalam bulan 5 selepas raya ketiga itu hari, saya sudah masuk buat on turbo. Dan neon pink candy ni saya buat dekat Rapture. Harga dia lebih kurang dalam 3,800 macam tu lah. Siap komplit macam ni lah. Kalau nak nampak tail look macam ni, kena beli bumper Thailand. Dan dia punya lampu ni pun projector Thailand. Lampu ni pun harga dia dalam market price dalam 1,500. Bumper ni lebih kurang dalam 3,000 macam tu lah. Sebab dia yang ni Thailand facelift Altis. Dia ada running light. Saya ada tambah sikit running light lah. Ini rim ni saya pakai Evan GT lah. Evan GT 7.75JJ. Dan saiz tayar saya pakai Accelera 18535. So kereta saya ni saya pasang Asus dan saya set up. Asus saya ambil fitment lah. So fitment yang dikatakan segi fitment, saya punya rim bersebaris dengan saya punya fender lah. Ni dinamakan setup fitment. Dan saya pakai pad brake Brembo, popok Brembo. Okey, kita tengok kepada bumbung saya pula. Bumbung saya sudah tukar kepada sunroof Honda Odyssey. Sunroof Honda Odyssey ya. Dia buka memang lanja macam ni lah. Kalau tuan-tuan nak buat sunroof ni, tuan-tuan boleh cari CDA sunroof dekat Metro City. Sunroof ni lebih kurang dalam 2,000 lebih macam tu lah. 2,000 lebih sikit-sikit lah. 2,400 macam tu lah. Dari pandangan belakang, kereta saya sudah pakai ducktail lah. Ducktail ni pun saya sudah wrap daripada Rapture lah. Saya sudah wrap carbon fiber. Ni pun saya wrap carbon fiber. Lampu saya pakai model Mercedes-Benz punya, yang macam smoke punya. Smoke design Mercedes-Benz punya. Kereta saya sudah pasang A suspension lah. Saya ambil daripada A rear suspension. Saya order khas dari Sabah. Dan pemasangan dengan KO saya punya kawan. Tu boleh cari Facebook dia. Si Mangkok Hair. Tak pun Mangkok Hitam lah. Si Mangkok Hair dia punya nama lah. Ni sistem ni semua dia pasang lah. Sebab sistem A suspension ni kita boleh main dia dalam apps. Dengan dia ada juga remote lah. Tuan-tuan boleh tengok dia punya app lah. Then tuan-tuan boleh tengok dia boleh naik. Tambah laju dia naik. Dan kalau tuan-tuan nak turun bila-bila masa saja, dia boleh bawa turun. Okey, dia boleh bawa turun habis guys. Boleh tengok. Saya hanya kontrol menggunakan handphone saja guys. Tuan-tuan, kita boleh tengok di dalam Vios saya, door trim dia apa semua, warna dashboard ni warna cream. Cushion saya warna cream adalah original dari Toyota Vios NCP150. Spec G memang dia akan datang dengan warna cream macam ni lah. Dia memang original. Yang ni bukan saya modify atau apa. So dalam saya tak nak modify banyak sangat. Saya just letak amber light. Then saya letak api bawah sini, api kaki sini. Then adalah meter 3 badik. Lepas tu saya ada ini adalah remote untuk A suspension guys. Ini adalah remote untuk A suspension, untuk yang control kereta naik turun tu lah guys. Ini dia adalah remote dia. Dia boleh control pakai remote ni, dengan dia boleh control pakai dalam handphone. Itu saja. Atas dashboard saya boleh lihat tuan-tuan, ini adalah meter 3 beradik daripada G Ready. Dia pakai meter G Ready. Saya ada turbo boost meter, saya ada RPM dan saya ada temperature, water temperature lah. Itu saja saya ada untuk meter 3 beradik ni lah. Then speaker, saya pakai speaker full range daripada Mohawk. Tuan-tuan, kita tengok kereta saya dari segi enjin. Saya sudah bawa on turbo lah kereta ni. Kereta ni saya sudah bawa on turbo. Saya sudah pakai turbo TT04. Kita boleh tengok ini blow off. Saya pakai blow off HKS. Dan kereta saya boleh turbo boost dalam 0.8 macam tu sajalah. Saya tak berani naik tinggi-tinggi. Takut bom meletup.
Okey geng, jadi itulah dia daripada Abang Naim kita. Dia telah berceritakan tentang dia punya Vios. Jadi ya, Abang Naim, saya ada satu soalan untuk Abang Naim. Lepas ni apa projek untuk kereta ni? Sebab saya tengok kereta ni dah full package dah. Saya tahu tak tahu nak buat apa dah. Turbo dah ada. Esas dah ada. Apa lagi Abang nak buat? Next saya nak tukar warna lah. Oh, tukar warna. Mungkin dalam next week kereta saya sudah bertukar warna lah. Bertukar warna. Sudah bertukar warna dan next mungkin saya akan masuk rim lain lagi apa semua, tengok pada apa yang dulu yang terlintas di kepala saya lah. Yang ni bukan Thailand style, bukan Kuching style, bukan Sarawak style. Yang ni adalah Sarawak Kedah style. Sarawak Kedah style. Jadi guys, itu adalah perancangan Abang Naim lah untuk yang akan ni. Lepas tu korang boleh tengok lah, ini adalah warna yang terakhir. Kiranya macam minggu ni punya warna yang terakhir. Lepas ni korang akan tengok warna lain daripada Abang Naim. Jadi lagi satu soalan bang. Ya. Kenapa ya ni Mahir? Mahir ni sebab boleh tengok komuniti kawan-kawan saya semua Chinese. Sebab dia orang cakap kereta saya semua barang Mahir, Mahir. Bila orang Chinese dia selalu sebut, "Weh, you punya barang Mahir." Sebab tu tercetusnya idea saya nak pakai nama Mahir ni. Jadi pun kereta pun nampak macam Mahir lah. Jadi Abang Naim memang sempoi lah. Walaupun dia dah duduk kat Sarawak lama, tapi Kedah dia masih pekat. Jadi guys, itu saja daripada Zik, daripada MG3 Hub. Modify itu pasti guys. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Kita jumpa lagi episod akan datang. Assalamualaikum dan ciao. Bye-bye. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zik yang lain. Psst, tak apa bang. Tengok kena racun, beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zik. Dan Zik doakan kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki.